Okey. Pagi hari semua. Hari ni Sunday. Tak keluar mana lah. Ni pasal weather clear ni. Weather clear. Jalan pun malas. Kita lepak lah. Lepak. Bawah ni pun ada kafe. Tapi kafe ni mahal lah, RM12 satu kopi lah, mengarut. Pasal weather is very clear, kita masak hari ni. Okay. Cerita apa ni? Alah, ni apa ni? Tak best lah. Okay, kita masak. Hari ni kita masak kicap. Kicap baik punya. Semalam dah rebus daging. Rebus daging sampai lembut. Sekarang ni kita racik-racik dia. Kita buat masak kicap. Tunggu dia kering kan ni. Kering kan boleh makan lah. Okay, ni baik punya masak kicap. Tunggu dia kering. Okay, ni Sunday tengah hari pukul 12. Tak ke mana lah. Semalam dah keluar pergi Habib Bourguiba dengan Medina. Cukup lah. Hari ni Ahad kita relax Okay, weather clear. Okay, salam.